Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia tidak memberikan sebarang notis kepada bekas Perdana Menteri Dr. Mahathir Mohamad untuk mengisytiharkan aset beliau. Ketua Pesuruhjaya SPRM Azam Baki pada bulan lalu mengesahkan pihaknya sedang menyiasat bekas pemimpin itu dan mendedahkan siasatan berkenaan berkait dengan pengisytiharan aset. Dalam satu wawancara dengan saluran berita CNBC, Mahathir berkata beliau bersedia untuk mengisytiharkan asetnya jika diminta berbuat demikian, tetapi mengakui bukan mudah untuk menjejak aset terkumpul lebih 40 tahun. Azam juga berkata SPRM masih belum menerima pengisytiharan aset daripada dua anak lelaki Mahathir yang turut disiasat badan itu. Pada Januari lalu, SPRM mengarahkan Mozani dan Mirzan untuk mengisytiharkan aset mereka dari 1981, tahun Mahathir dilantik sebagai Perdana Menteri untuk kali pertama. Syazwana Amir, Berita FMT.